Plan Malaysia memainkan peranan penting di dalam pembangunan spasial negara yang mampan. Kepesatan pembangunan bandar dan desa di Malaysia menitikberatkan keperluan pembangunan semasa di samping memenuhi keperluan generasi masa hadapan. Penyelarasan dasar dan aktiviti berkaitan perancangan bandar dan desa di Malaysia adalah di bawah tanggungjawab Plan Malaysia bagi memastikan penggunaan sumber serta pembangunan yang lebih seimbang dan mampan di semua peringkat melalui Majlis Perancang Fizikal Negara MPFN yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia. Plan Malaysia merupakan antara agensi peneraju pelaksanaan Agenda Perbandaran Baru atau New Urban Agenda, NUA. Plan Malaysia committed untuk mencapai Matlamat Pembangunan Mampan ataupun Sustainable Development Goals, SDGs. Ditubuhkan pada tahun 1921, Plan Malaysia dahulunya dikenali sebagai Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Semenanjung Malaysia yang merupakan penasihat kepada Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri dalam semua hal perancangan bandar dan desa. Visi Plan Malaysia menjadi peneraju perancangan bandar dan desa ke arah kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara menjelang 2030. Misi Plan Malaysia adalah memacu perancangan pembangunan negara melalui perancangan spasial yang komprehensif dan inovatif demi kesejahteraan masyarakat. Plan Malaysia sentiasa menitikberatkan dasar kualiti untuk menjadikan jabatan sebagai pusat kecemerlangan perkhidmatan perancangan bandar dan desa yang memenuhi keperluan pelanggan ke arah mewujudkan persekitaran kehidupan yang sejahtera dan mampan. Doktrin perancangan dan pembangunan sejagat merupakan falsafah yang diimplementasikan oleh Plan Malaysia kerana ia bersifat holistik, iaitu mengintegrasikan nilai kerohanian dalam perancangan serta mengambil kira hubungan di antara manusia dengan pencipta, manusia dengan manusia dan manusia dengan alam sekitar. Bagi merealisasikan visi dan misinya, Plan Malaysia diterajui oleh Ketua Pengarah dan dibantu oleh dua timbalan Ketua Pengarah. Bagi memastikan kelancaran operasi berkaitan perancangan bandar dan desa, Plan Malaysia dibahagikan kepada 8 bahagian. Bahagian Rancangan Fizikal Negara, Bahagian Penyelidikan dan Pembangunan, Bahagian Perundangan dan Kawal Selia Perancangan, Bahagian Perancangan Wilayah, Bahagian Maklumat Guna Tanah Negara, Bahagian Korporat, Bahagian Khidmat Pengurusan dan Bahagian Rancangan Pembangunan yang terdiri daripada Pejabat Projek Zon Utara, Pejabat Projek Zon Timur, Pejabat Projek Zon Tengah, Pejabat Projek Zon Selatan. Plan Malaysia mempunyai kekuatan sumber manusia melebihi 1,000 kaki tangan yang bertanggungjawab melaksanakan tugas-tugas untuk mencapai matlamat yang disasarkan. Perkhidmatan utama Plan Malaysia adalah menggubal dasar dan perancangan serta memberi khidmat nasihat dan kawalan perancangan berkaitan pembangunan bandar dan desa. Plan Malaysia telah menghasilkan produk-produk unggul yang sentiasa menjadi rujukan oleh pelbagai pihak seperti Rancangan Pemajuan Nasional, meliputi Rancangan Fizikal Negara Ketiga, RFN3, Dasar Perbandaran Negara Kedua, DPN2, Dasar Perancangan Fizikal Desa Negara, DPF Desa Negara 2030, Rancangan Wilayah, Rancangan Pemajuan, iaitu Rancangan Struktur, Rancangan Tempatan dan Rancangan Kawasan Khas, Garis Panduan dan Kajian, Maklumat Guna Tanah Negara, I-Plan, Projek-projek Khas, Kemampanan Bandar, Kawal Selia Perancangan, Sistem Murni Nets. Plan Malaysia
sentiasa memastikan perancangan, kegunaan, pembangunan dan pemeliharaan tanah yang sempurna dapat direalisasikan ke arah kehidupan masyarakat lestari dan mampan melalui perkhidmatannya sebagai peneraju utama perancangan bandar dan desa yang unggul di Malaysia. Ibu Pejabat Plan Malaysia terletak di Blok F5, Kompleks F, Presin 1, Pusat Pentadbiran Kerajaan Persekutuan 62675 Putrajaya. Untuk mendapatkan maklumat lanjut berkenaan Plan Malaysia, sila layari www.planmalaysia.gov.my atau hubungi 03-8091-0000. Plan Malaysia, perancangan melangkahi kelaziman.